TV KPM Bila kita bercakap tentang tajuk pengeluaran ya. pertama kali kita kena belajar apa tu firma Ah ha. apa tu firma cikgu Sebab biasanya pengeluaran kita kena kaitkan dengan firma faham ya? Firma ialah unit ekonomi yang produktif sama okay. ada satu organisasi ataupun unit pengeluaran yang ah. menggabungkan faktor-faktor pengeluaran bagi menghasilkan uh, bagi menghasilkan barang dan perkhidmatan Okey. Unit ekonomi. Okey, sekejap eh. Chris nak catatkan nota dulu. Okey, unit ekonomi yang produktif sama ada organisasi atau unit pengeluaran. Okey, faham, faham. Ya. Yeah. Okey, Chris, cikgu teruskan lagi ya. Ah, ha, silakan cikgu. Kita belajar sikit tentang konsep firma. Boleh. Jadi firma ni peranannya adalah untuk Uh, menggunakan faktor-faktor pengeluaran bagi menghasilkan barang dan perkhidmatan. Ah. Jadi dalam ekonomi kita ada dua jenis firma. Okay. Satu firma swasta dan firma satu swasta. lagi firma awam. Jadi Aha. awam dan swasta tu berbezalah ah. dari segi uh, objektif dia. Okay. Kalau Aha. firma uh, swasta objektif utamanya lebih kepada untuk memaksimumkan keuntungan uh, dan uh, memaksimumkan jualan. Okay. manakala untuk firma awam dia lebih kepada untuk memaksimumkan kebajikan masyarakat. Ah okay, faham. Boleh Chris? Boleh cikgu. Jadi ada dua jenis dia, ya? uh, swasta dan awam, dua jenis firma. Okey, faham? Okey, sekarang kita pergi kepada definisi pengeluaran. Okey. Okay. Uh, pengeluaran tu ialah satu proses di mana uh, ia menggabungkan faktor-faktor uh, pengeluaran untuk menghasilkan uh, barang dan perkhidmatan. Jadi, kalau budak-budak ekonomi ini, murid-murid ya. murid kita, Chris, ha. kalau cikgu kata faktor pengeluaran, mesti tahu. Tanah, buruh, modal, usahawan. Tanah, buruh, modal, usahawan. Okey. Jadi, apabila ia digabungkan untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan, itulah yang kita panggil sebagai pengeluaran oh, ataupun kita okay, okay. panggil faham. juga sebagai satu proses uh, yang mengubah input menjadi output. Okey, input menjadi output. Okey. So far so good cikgu. Kris boleh. boleh cikgu. Okey. Di rumah semua okey? Alright, hebat. Okey, sekarang Chris, cikgu nak tanya. Ah, yang inilah okay, business berdasarkan tadi. kepada gambar yang kita ada di depan okay. kita ni. Baik. Boleh tak Chris, terangkan kepada cikgu apa definisi pengeluaran berdasarkan kepada gambar tersebut? Okey, faham-faham. Jadi, satu, dua, tiga, empat. Jadi, uh, nanas akan dipetik dari ladang, bawa ke kilang, Cikgu. Yeah. Untuk pemprosesan supaya kita boleh hasilkan produk-produk untuk pengguna. Betul tak, Cikgu? Betul. So Contohnya, produk apa itu, Chris? ah Produk ah, ada jam, ada kuih, macam-macam lagi lah, Cikgu. Betul okay. tak? Produk nanas. Ya, ya. Okey. Okay. Nampaknya dah faham dah. Nampaknya dah faham, Cikgu. Ha. Tapi saya masih tak faham kenapa pengeluaran saya masih menurun, Cikgu. Itu okay. kita jawab sekejap lagi. Okey, lagi. Tapi okay. sekarang uh, kita lihat uh, definisi pengeluaran yang Chris kata tadi. Baiklah. Di mana kita, uh, nanas tadi kita petik. Daripada ladang, ladang nenas, kemudian nenas tu dihantar ke kilang untuk diproses, ah. yang mana ia menggabungkan input seperti buruh, bahan mentah dan sebagainya untuk menghasilkan produk. Produk hmm. ni bergantunglah. Kalau produk tu boleh, boleh yeah. digunakan terus oleh pengguna, kita panggil sebagai produk siap. Produk siap Kalau okay. melalui proses seterusnya, kita panggil separuh siap. Ah, dan tujuan okay, okay. untuk Faham mengeluarkan barang tersebut tidak lain dan tidak bukan untuk memenuhi kehendak pengguna. Ah, cikgu jadi yang ni contoh produk separuh siap kan sebab ah, ya. Tapi boleh juga dianggap siap kalau kita oh, terus siap. makan ah, dengan. betul betul betul. Bergantung kepada apa keperluan pengguna. Ah, okey. So produk siap dan ini contoh produk separuh siap. Sebab Itu separuh itu siap. siap. Ah. Tapi proses dia dari sini ke sini kan ya, masih betul. ada proses. Oh, okey okey faham faham. Okey. Jadi Chris dalam mendefinisikan pengeluaran tu, kita boleh katakan ia juga merupakan satu transformasi yeah. daripada input menjadi output. Input hmm. kita apa? Input kita ialah bahan mentah, buruh dan sebagainya, okay. menghasilkan output. Output ah. kita apa tadi? Jem nenas Gem dan nenas. juga kuih. Ah, betul betul. Okey, boleh Chris. Boleh cikgu. Okey, tadi ya, faham. kita dah sebut tentang input. Okey. Jadi kita nak bagi tahu kepada murid-murid kita di rumah Kris okay. apa yang dikatakan sebagai input. Baiklah. Input ialah pengeluaran yang digunakan dalam proses pengeluaran hmm. untuk menghasilkan barang dan perkhidmatan. Jadi, kita ada dua jenis input Kris. Yang Aila. pertama, input tetap dan yang kedua ialah input berubah. berubah. Okey. Okey, kita lihat kepada apa tu input tetap dan input berubah. Cikgu dah sediakan dalam bentuk jadual. Oh, terima kasih Jadi, cikgu. Jadi kita boleh tengok dekat uh, papan apa? dekat, dekat skrin slide. tu. Okey. Okey, boleh tak Chris uh, sebutkan apa yang uh, apa konsep input tetap tu? Input tetap. Okey, input tetap ialah input yang kuantitinya tetap pada sebarang tingkat output. Ya. Yeah. Uh, apabila tingkat output meningkat atau menurun, kuantiti input tetap yang digunakan adalah tetap. Tetap wujud walaupun output sifar dan input tetap hanya wujud dalam jangka masa pendek. Ya. Yeah. Okay. maksudnya di tetap. sini apabila tingkat keluaran kita meningkat sekalipun, yeah input tetap yang digunakan tetap sama. Ah, ha, katalah okay, kita faham. gunakan input tetap tu machine hmm? untuk pengeluaran kosong pun hmm. telah telah ada input tetap tu sebanyak 6 contohnya. Kalau ada 100 pengeluaran pun kita masih gunakan input tetap yang sama kuantitinya. Ah, Sebab okay. tu kita kata sebagai ia hanya wujud dalam jangka masa pendek. Jangka Sebab masa dalam pendek. jangka pendek ada input tetap dan input berubah. Okey, faham. Okay? Seterusnya okay. ialah apa in, tu input in, berubah. Boleh okay, baca lah. Chris. Boleh cikgu. Okey, input yang kuantitinya berubah mengikut tingkat output. Okay. Apabila tingkat output bertambah, kuantiti input berubah yang digunakan akan bertambah dan sebaliknya. Tidak wujud pada output sifar. Input berubah wujud dalam jangka masa pendek dan jangka masa panjang itu okay. dia input berubah cikgu. Okey bagus. Jadi input berubah ni dia akan berubah hmm. mengikut tingkat keluaran kita. Faham. Jadi uh, dia uh, dia tidak akan wujud uh, pada output yang sifar. sebab hmm. uh, konsep dia apabila input berubah meningkat tingkat keluaran juga akan meningkat dan ia wujud dalam jangka masa pendek dan juga panjang. jangka masa okay. panjang. Okey. Faham. Okay. Cikgu. Seterusnya output. Output ialah barang atau perkhidmatan yang dihasilkan dalam proses pengeluaran? Hmm, okey. Faham. Okey. Kalau kita lihat faham, dekat faham. slide kita tu ada output terdiri daripada barang perantaraan. Barang perantaraan maksudnya input yang digunakan untuk proses seterusnya. Faham. Ya, makna untuk uh, barang akhir ialah barang yang boleh terus digunakan tanpa memerlukan proses seterusnya. Okey. Okey, kalau kita lihat contoh. contoh kepada uh, barang perantaraan ialah gris kita tengok tepung kita terpaksa proses dulu untuk menghasilkan roti, roti. ya. Okey. Okey, untuk barang akhir kita bagi contoh kat situ kipas dan juga Okey, jadi tepung tu ialah barang perantaran dia lah juga. Ya, sebab okay. kita perlukan uh, pemprosesan yang, yang seterusnya. Okey, faham, okay. faham. Okey, seterusnya kita lihat kepada jadual kombinasi penggunaan input tetap dan input berubah berdasarkan kepada jadual tersebut. Okey, kita lihat contoh output ialah pakaian kat sini. Baik. Chris tengok betul tak yang kita belajar tadi? Kita tengok walaupun output ataupun pakaian tu bermula dengan sifar iaitu kosong telah ada input tetap di situ. Betul tak mesin jahit tu? Ah ha, betul juga. Ha. betul. Okey. Kemudian kita ada input berubah buruh ya. kita lihat eh, semakin sifar. tinggi output pakaian dikeluarkan semakin banyak input berubah kita iaitu buruh yang digunakan. Ah betul cikgu. Okey jadi menepati apa yang kita belajar tentang konsep input tetap dan input berubah. Ah okey. TV KPM